Salam guys dan selamat datang ke Smooth Studio. Aku Wan Smooth dan sebelum kita bermula, aku nak ucapkan selamat tahun baru kepada korang semua. Okay, yes, korang dah nampak sendiri daripada title dan juga thumbnail dia. Ini dia produk terbaru Apple, The AirPods Max. Okay, untuk video ni aku akan buat unboxing, impression pertama aku dan juga aku akan test audio dia dan kasih korang dengar sendiri kalau AirPods Max ni headphone yang bagus. Macam mana korang tanya? Aku akan pakai Sennheiser MBO Smart Headset ni yang boleh rekod 3D recording dan juga rekod apa yang aku dengar live pasal dia ada mikrofon 4 sebelah headset dia ni. So, korang jangan lupa siapkan headphone ataupun earpiece korang untuk experience dia sama dengan aku. So, without further ado, let's begin. Ni dia AirPods Max. Okay, AirPods Max ni untuk sekarang dah susah nak dapat. Semua tempat dah sold out. Kalau korang pergi ke Apple Store ataupun ke website dia, korang boleh order. Tapi korang cuma boleh dapat AirPods Max korang pada bulan Februari ataupun Mac. Tu pun kalau korang beli daripada Singapore punya website. Tapi kalau dari Malaysia, dia letak 7 ke 8 minggu. So, aku harap korang dapat manfaat daripada video ni. Aku cuba share pengalaman aku dan korang boleh pertimbangkan kalau harga yang mahal ni berbaloi ataupun tidak. Gila kan harga dia? Okay, anyway. AirPods Max ni ada 5 color. Putih, merah jambu, hijau, biru sama space grey yang macam aku punya ni. So kotak dia macam ini, 4 segi, upsize version daripada AirPods Pro punya kotak. Kau tengok upsize kan? So sama aje. Tepi dia macam ini, belakang dia, bawah, atas, nak dekat sama kan? Sini korang tengok, pada depan dia ada AirPods Max punya gambar. Belakang AirPods Max sama dia punya sarung. Tapi ini sarung bijak dan panggil AirPods Max with a smart case. Tu je. Okay, kita buka sekarang kita buka. Kita tengok apa ada pada dalam. Okay. Bau dia. Bau kedai. Okay, kau akan. Berat ni. Ini ada kertas dia. Ini dia punya casing dia. Casing dia. Korang tengok sendiri. Hai. Ini macam orang pergi orang kahwin. Bawa beg kecil ni. Hai. Asal Apple suka design macam ini. Dulu Mac Pro diorang, orang cakap macam tempat parut cheese. Sekarang ni pula. Netizen dah banyak keluarkan meme. Okeylah. Okay, kita tengok pula apa yang ada pada dalam ni. Ni dia punya panduan. Kertas-kertas panduan dia. Oh, tu je. Kotak besar-besar gini tak ada dia punya stiker. Loh, okey. Ada stiker. Dengan ni. USB Type-C ke Lightning. Kau kena tahu, sekarang Apple tak ada letak plug sama kabel dia. So, korang kena beli separately. Okey, so ni dia ada. Cuma ada ni. AirPods Max dia. Kabel. Sama kertas panduan. Dah, tu je. Okey, jom kita tengok part dia punya headphone dia pula. The main attraction. AirPods Max. So, kita buka dia punya kertas sekarang. Material sedap ke? Lembut pun material. Ni dia punya magnet. Ada tak bunyi? Magnet dia tak kuat sih. Itu je. So, aku tengok kat sini AirPods Max, dia punya headphone dia je 385 gram. Kalau campur sarung dia 134.5 gram. Kalau total semua jumlah dia 519.5 gram. Padahal tu berat juga Okay, next yang ini. Okay guys, ini adalah sarung bijak tau. Jadi bila korang nak letak AirPods Max ni kat dalam, sarung dia akan activate power mode rendah untuk menjimatkan bateri dia. Pasal AirPods Max ni tak ada butang off. Kau mesti pakai sarung dia ni. Lagi battery life dia ni, kalau pakai untuk satu full charge, korang boleh pakai dalam 20 jam gitu. Kalau charge 15 minit gitu, dalam 1 jam setengah je. Jom kita tengok part sebelah atas dia dulu. Ni semua part ni diperbuat daripada besi ni. Besi ni ditutup dengan macam material rubber gitu.
Lepas tu kat tengah-tengah dia ada macam kain mesh. Mungkin untuk kasih ringan sikit dia punya headphone dan juga kasih selesa bila kat atas kepala korang. Okey, kita keluarkan headphone dia pula. Okey, kita buka. Oh, lawa apa? Okey, dalam sarung ni ada fabric felt. So, elakkan daripada cala lah, daripada ni. Cala-cala ni kan. Boleh tengok. Bau dia pun sedap. Bau kedai. Okey. Kita buka lah ni semua. Okey, kita buka ni dulu. Ni kertas dia, dia punya cover, lindungan dia. Cushion dia lembut pun. Korang tengok ni. Okey, cushion telinga ni boleh tukar tau. Dia ada magnetic. Kalau korang rasa dah lembab sangat ni cushion, korang boleh beli yang baru tau. Korang boleh beli colour yang lain untuk campur aduk dengan korang punya headphone. Harga dia pula ni dalam $95 ataupun RM349. Hai, ni pun mahal. Okey, korang tengok ni. Kat sini pun dia ada tunjuk kalau mana kanan, mana kiri ni. Ni ada tulis kanan kan, right. Yang ni left, kiri. Yang part sebelah dalam ni pun ada. Right, left. So, korang boleh masukkan sini. Ni kalau korang tengok sebelah dalam dia, ada lubang kanan kiri ni. Ni untuk sensor dia. So, sensor dia bila korang pakai korang headphone, nanti dia automatically on dan juga connect ke korang punya device. Dan lepas tu korang boleh start pakai dia punya headphone dah. Ni lagi material dia pula tak macam headphone lain yang buat daripada plastik. AirPods Max ni diperbuat daripada stainless steel dengan anodized aluminium. Tu sebab dia berat sikit. Pasal dia buat daripada besi. Tapi overall dia walaupun mahal tu semua, design dia masih lawa gila guys. Okey, sebelum kita pakai, kita adjustkan sikit panjang dia kat sini. Ini diorang panggil telescoping arms. Okay, smooth je kan. Cuma tarik ni, adjust panjang dia, terus dia lock. And steady, tak longgar. Start. Ni pula. Kalau korang zoom in, korang boleh nampak macam ada hinge kat sebelah dalam ni kan. Ni buat earcups dia dapat bergerak dengan bebas sikit ni. So, bila korang pakai, dia dapat ikut bentuk kepala korang untuk kasih selesa bila korang pakai ni. So, sebelum kita pakai, aku nak sync dulu dengan iPhone aku lah. Tapi korang kena tahu sebelum korang sync ke device korang dan dapat pakai function-function dia, korang nak kena update ke iOS 14.3. Lepas tu korang boleh automatically sync dengan korang punya device. Okay guys, sekarang kita try fitting dia pula. Bismillahirrahmanirrahim. Ada bunyi. Okay, ni headphone ni sedap ke? Cushion dia rasa sedap. Aku punya telinga ni besar tau. Tapi pasal cushion dia, lubang dia besar ni, korang tengok lubang dia besar. Dia fit well ke dalam telinga aku ni. Aku rasa tak sakit macam kena pressure tekan terpicit gitu. Rasa sedap ni. Lagi ni. Aku ingat kita dah berat kan tadi kan. Tak berat sangat ni. Ada support dia. Support pun macam sedap ni. Lagi aku pakai topi ni. Fitting dia. Okay. That's good. Ni aku tengah dalam noise cancellation ke? Tekan ni. Sekarang baru aku dengar suara aku. Tekan lagi lah. Try noise cancellation lah. Hello. Aku lupa. Okay. Aku nak share korang. Ni. Kat sebelah kanan ni, ni dipanggilkan butang digital crown. Bentuk dia sama macam dekat Apple Watch lah. Korang pusing butang dia kalau nak control volume dia. Kalau korang tekan sekali untuk play, stop ataupun angkat call. Kalau tekan lama untuk dia activate Siri. Kalau 2 kali untuk ke depan ataupun next. Kalau korang main lagu, tekan 3 kali pula untuk ke belakang atau back lah. Yang kat depan butang crown pula ni untuk activate noise cancellation ataupun transparency mode. Bukan butang off tau. Guys, aku dah cakap kan tak ada butang off kan. AirPods Max ni tak ada butang off langsung. Okay guys, sekarang aku rasa kita experience audio dia pula. Korang nak kena get ready korang punya headphone ataupun earpiece untuk korang experience noise cancellation dan juga transparency mode sama-sama dengan aku. Okay, aku siapkan barang-barang dia, barang-barang aku ni untuk kita buat testing sama-sama dengan aku lah. Okay, get ready, let's go! Okay guys, sebelum kita memulai, jangan lupa support aku dengan tekan butang like dan subscribe ke channel ni. Okay, let's back to the video.
Okay guys, korang dah ready dengan headphone ataupun earpiece korang? Okay, sebelum kita buat AirPods Max punya test ni, aku nak korang experience Sennheiser Ambeo Smart Headset ni. Dia ada 3D recording, maksud aku ni korang boleh dengar apa yang aku dengar dalam surrounding aku ni. Macam mana korang tanya? Okay, nanti aku bagi satu test, aku tepuk kanan, tepuk kiri, depan, belakang. Nanti korang boleh experience sendiri apa maksud aku. Okay, ready? Cool kan? So, dengan ni korang boleh experience apa yang aku dengar bila aku pakai AirPods Max ni. Okay, so korang nampak semua barang-barang kat atas meja ni? Nanti dalam test ni, aku nak kasih surrounding dia macam kita betul-betul kat dalam bus gitu. Maksud aku, nanti aku main satu background bunyi bus. Konon-konon betul-betul kita kat dalam bus. Okay, aku pakai 2 speaker kat depan. Lepas tu ada lagi satu speaker ni kat sebelah belakang. Aku nak buat macam betul-betul 3D surrounding itulah, depan ada dengar, kat belakang pun boleh dengar. Okay, nanti aku aja adjust dia punya volume juga. Volume frekuensi dia dalam 70 decibel ke 80 decibel. Ni bacaan frekuensi yang tercatat bila kita kat dalam bas. Ni betul-betul aku nak letak bunyi suara bas tu macam mana kita selalu dengar kat dalam bas, selalu kita pergi mana-mana lah. Okay, korang nanti cuba perhatikan frekuensi reading dia ni. Ni. So, sekarang reading dia kat dalam bilik aku ni. Korang dengar sendiri, kau tengok sendiri. Kan? Kira dalam 35 decibel gitu kan? Okay, dalam test ni juga aku mula dengan off mode, lepas tu noise cancellation dan last sekali transparency mode. Lepas tu aku try dengan lagu dengan mode-mode dia sekali. Campur surrounding dia lah. Okay? Are you guys ready? Let the testing begin. Okay. Apa korang rasa dengan testing tadi? Okay tak? Okay. Ni sekarang korang tengah dengar suara yang keluar daripada mic dia. Okay, aku tengah test mic dia lah. So, aku tak ada adjust apa-apa. Apa yang aku record, itu yang korang dengar. Okay? So, sekarang juga aku nak test lagi satu function, that is spatial audio dia pula. Ni spatial audio ni, bila korang tengah tengok movie pak iPhone ataupun iPad, nanti dia bagi experience dia macam betul-betul korang tengah tengok movie tu tempat wayang. Dia maksud dia macam ada surround sound, kalau korang boleh feel dia punya whole surround sound, dan juga dia dapat track movement kepala korang, so bunyi dia tetap kat satu spot. Bila kalau korang pusing kepala korang ke kanan ke kiri atau korang ke belakang ke semua, nanti dia punya bunyi dia punya sound atau suara dia tetap kat satu spot, and di jarak jauh kau dapat rasa lah. Aku tak tahulah kalau korang boleh dapat experience dia dengan earpiece korang, dengan recording Sennheiser, tapi kita cuba. Okay, jom kita try sekarang.
Interesting. Bunyinya keluar daripada sebelah sini. Kalau pusing kepala, dia punya barang masuk kat sini. That's suara power ni. Okay guys, korang yang tahu ni function activate bila korang tengah tengok movie kat device korang. Tapi tak semua movie boleh pakai function ni. Movie tu mesti kena ada audio saluran 5.1, 7.1 ataupun Dolby Atmos. Ini kadang-kadang sebelum korang start nanti ada keluar tu, nanti korang kalau nampak lah korang sadar, dia ada tulis kat situ. Tapi korang jangan takut, nanti dia automatically activate kalau dia dapat detect tu punya saluran lah. Okay, lepas aku buat berapa test kat dalam AirPod Max ni kan, aku rasa lah dia ada kurang sikit daripada segi bass dia. Ni kalau korang suka banyak bass, kuatkan bass dia macam lagu hip hop gitu semua, dia kurang mampat lah. Dia tak flat tapi kurang impactful bagi aku. Diorang pentingkan clarity suara dia. Maksud aku tu lah bila dalam satu lagu tu ada banyak lapisan instrumen, korang boleh dengar dengan clear semua lapisan instrumen tu dalam lagu tu. So korang kalau boleh dengar dia punya drum lah, dia punya gitar dengan clear semua. Dari segi vokal dia memang terang, ada depth, lepas tu dia punya low range dia, mid range dia, high range dia, semua clear and very impactful untuk aku lah. Korang memang rasa puas hati gila lah kalau korang memang into quality sound dalam headphone. Susah nak describe lah, tapi nak senang kata lah, sound dia memang top quality guys. Okay, apa pendapat aku? First, aku nak cakap noise cancellation dia bagus. Aku belum try ANC punya headphone, maksud aku anti noise cancellation headphone yang lain untuk bandingkan kalau dia bagus atau tidak. Tapi untuk pendapat aku, memang bagus gila. Lagi transparency dia pula memang bila korang pakai, korang macam betul-betul dengar apa yang kau dengar tanpa dia punya headphone. Dia punya bunyi dengan suara korang sama lah, dengar clear gila. Lagi satu, quality sound dia pula ni, kalau korang memang particular dengan sound headphone dia dari segi quality bunyi-bunyi daripada high range, mid range, low range, dengan bass semua, AirPod Max ni memang deliver. Lagi untuk siapa-siapa yang ada telinga besar macam aku ni, so aku memang rasa selesa dengan cushion dia ni. Dia tak tekan sangat lah kepada telinga korang. So bila kan imagine kalau korang pakai lama kan, nanti rasa pressure sakit kan. Untuk ni, okay lah, quite good. Okay. Tak semua orang minat dengan headphone. Tapi untuk siapa-siapa yang dah kat dalam ekosistem produk Apple ni, confirm nak beli AirPod Max ni. Tak kisahlah diorang pakai atau tak. Yang penting tak lepaskan peluang diorang daripada dapatkan satu AirPod Max ni. Ni semua dah memang marketing strategi Apple. Okay, diorang market gila-gila tau. Kasih semua orang semangat nak beli. Sampai sold out barang dia. Korang tengok sendiri. Sekarang je AirPod Max ni dah sold out. Bila korang nak order pun, korang kena tunggu lagi 2-3 bulan baru dapat. Kirakan follower dan supporter Apple ni banyak gila tau. Okay lah. Ni aku cakap semua yang bagus-bagusnya. Sekarang aku nak cakap yang aku kurang minat lah. Satu, sarung dia ni. Walaupun style, aku tak suka sebab macam tak ada protection langsung. Ni kalau korang campak dalam bag, confirm senang calar ataupun kotor. Tapi baru-baru ni ada third party brand yang buat casing untuk AirPod Max ni. Daripada Waterfield Design tak salah aku. Okay, nanti aku share link dia kat bawah ni. Mungkin tak lama lagi kan, aku rasa lah pendapat aku kan, mesti ada lagi banyak brand-brand keluarkan macam casing untuk AirPod Max ni lah. Next aku nak cakap ni, ni lubang-lubang kat headband dia ni. Kalau korang fikirkan, dia memang senang tersangkut tau. Tunggu masa je, ni kalau korang campak dalam bag atau apa, kata sangkut, habis. Memang lah dia kasih selesa dan juga kasih ringan dia punya headphone sikit pasal dia dah berat kan. Tapi macam kurang bijak bagi aku. Lagi ni tak boleh tukar. Imagine kalau dah tak boleh tukar macam mana kalau dah koyak kan. Pada pendapat aku ni patut diorang design yang at least kan boleh lipat, so kita boleh letak kat dalam casing itu. Kan ada lain-lain brand kan yang ada macam casing yang boleh lipat, boleh masuk ke dalam, senang. Lagi praktikal kan. Ini tak kena harapkan daripada third party brand untuk bagi casing. Memanglah design dia style, tapi kalau korang fikirkan
dah beli mahal. Kalau cala, kalau koyak, style ke babai. Hai. Last, korang nak kena pakai sarung ni untuk dapatkan power mode rendah. Pasal dia tak ada butang off untuk jimatkan bateri. Tapi aku rasa kalau tak pakai sarung dia pun, confirm dia akan ke power mode rendah lah. Cuma, bila tak pakai lama, tetap dia akan makan bateri punya. Lainlah headphone yang ada butang off. Boleh bertahan lagi lama sikit. Yang ini, confirm dia will drain your battery until maybe dalam 1 minggu gitu dah habis bateri ya. Okey, untuk bagi kesimpulan, bagi pendapat aku rasa siapa-siapa yang mampu bolehlah beli. Kalau tak apa. Tak berapa rugi. Pasal ada lagi banyak headphone sebagus AirPods Max ni. Satu example, Sony WH-1000 XM4. Dia baru juga keluar. Harga dia hampir setengah lebih murah daripada AirPods Max. Baru-baru ni, dia dianugerahkan sebagai headphone yang terbaik untuk anti-noise cancellation. Mungkin dalam next video, aku akan buat satu perbandingan antara dua headphone ni. Ni kasih korang tengoklah sendiri yang mana satu pembelian yang lebih berbaloi. Okeylah, sampai sini aja video aku kali ni. Apa pendapat korang? Share korang punya pendapat dalam komen kat bawah. Aku nak tahu juga apa perasaan korang dengan AirPods Max ni. Sebelum tu, korang jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe ke channel ni kalau korang dapat manfaat dalam video ni. Lagi sekali aku nak ucapkan selamat tahun baru. Semoga korang dalam keadaan baik dan selamat. Dengan tu, take care, stay humble and goodbye.